Dalam pada itu, Datuk Muhammad Arif telah meletakkan jawatannya dalam Parti Amanah Negara. Perkara itu disahkan Setiausaha Agung Parti itu, Muhammad Anwar Muhammad Tahir, kepada media di Parlimen. Berikutan daripada ini, beliau telah menyerahkan surat perletakan jawatan kepada saya selaku Setiausaha Agung Parti untuk melepaskan semua jawatan-jawatan yang beliau pegang itu. Kini Datuk Muhammad Arif hanya ahli biasa.